Dih muda. Dih. Dia tu. Dari pesan dari hutan. Dia hutan. Hujan. Semutnya di semut. Hujannya. Sobogi. Bisa ayo. Ayo. Kelas semut. Kelas semut. Semut ya. Diri. Diri marah kau. Dikilah. Dikilah. Kelas ya. Kelas semut ya. Kelas semut ya. Ikhlas semua teh, ikhlas. Ayo, di mu. Kena semua teh. Jauh, dia. Di. Di guys. Wah. Lu guys. Ayo. Betul lah. Ayo sekarang naik tinggal. Ayo lutan. Lutan. Ayo lutan. Gitu.
Cinta nak tak? Pendet nang pendet ta. Ndarane. Nah, tinggal ge iya. Kira nya ndarane. Ditik Serin. Ada.
kene. Ngantuk ne. Ngantuk doi. Ngantuk ta. Hu ah. Ayo hu ah. Push. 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 Push, push, push. Tekan ngisor meja. Guys. Nyinyir. Lo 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 lo. Selawatan. Ge selawatan ge ni selawatan. Ge kesel. Ge ape. Terus terus terus. Ape dah.